Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Apa khabar semua? Bertemu lagi kita dalam sesi pembelajaran yang kedua pada hari ini. Diharap pelajar sekalian sentiasa menjaga kebersihan diri dengan sentiasa mencuci tangan menggunakan sabun ataupun memakai hand sanitizer bagi memutuskan rantaian COVID-19. Terlebih dahulu, saya ingin memperkenalkan diri. Saya Puan Nur Ashikah binti Nur Anwar, merupakan tenaga pengajar bagi program agroindustri ternakan poteri di College Vocational Datuk Lela Maharaja Rembau. Hari ini kita akan mempelajari modul GTP 3023 iaitu mengenai pengendalian ayam peringkat pengeluaran telur. Dan topik yang akan kita pelajari pada hari ini adalah memilih, menggrade dan menjual telur sajian. Dalam topik ini, pelajar perlu mencapai objektif pembelajaran yang berikut. Yang pertama, pelajar perlu mengenal pasti susunan telur di atas mesin grading, menentukan kaedah penggradean telur, mengamalkan kaedah menyusun telur sajian mengikut grade di atas tray telur. Pelajar perlu melabel telur yang telah digrade, memindahkan telur ayam ke bilik sejuk dan akhir sekali, pelajar perlu merekod telur ayam setelah dikutip dan digrade. Apakah yang anda faham mengenai telur sajian? Telur sajian merupakan telur yang dihasilkan oleh ayam dari bakar penelur dan telur tersebut tidak mengalami proses persenyawaan antara gamet jantan dan gamet betina. Terdapat dua jurusan ayam yang terlibat dalam pengeluaran telur, iaitu ayam bakar yang mengeluarkan telur tetasan dan ayam penelur yang mengeluarkan telur sajian dan ianya dijual di pasaran. Telur-telur yang berada di pasaran dijual mengikut grade dan berlainan harga. Seterusnya, kita akan mempelajari mengenai proses penggradean telur. Aktiviti penggradean telur dilaksanakan bagi menentukan berat dan saiz telur tersebut. Telur-telur akan diasingkan mengikut grade dan harga yang ditetapkan mengikut grade sebelum dijual di pasaran. Terdapat dua kaedah penggradean yang boleh digunakan untuk menggrade telur sajian, iaitu kaedah secara manual dan kaedah secara automatik. Bagi kaedah penggradean secara automatik, telur-telur akan diletakkan di atas mesin penggradean. Proses ini dilakukan dalam jangka masa yang singkat serta boleh menggrade telur dalam kuantiti yang banyak. Berikut merupakan langkah pengendalian mesin penggradean telur secara automatik. Langkah pertama yang dilakukan ialah pelajar perlu memastikan mesin penggradean bersambung dengan punca kuasa elektrik. Seterusnya, suis mesin dihidupkan supaya berfungsi. Apabila mesin berfungsi, telur yang diletakkan di atas mesin penggradean akan bergolek perlahan-lahan ke bahagian yang bertindak sebagai penimbang yang dikelaskan mengikut grade A, B, C, D dan E. Jika telur tersebut jatuh mengikut berat penimbang, ia akan terus bergolek ke ruangan yang dikelaskan mengikut grade tersebut. Telur-telur itu kemudiannya dimasukkan ke dalam bekas telur. Semasa pengisian telur ke dalam bekas, kedudukan telur hendaklah betul di mana bahagian runcing ataupun kecil diletakkan di bahagian bawah. Mari kita tonton video mengenai penggradean telur secara automatik. Thank you.
bagi kaedah penggradan secara manual. Kaedah secara manual yang dimaksudkan adalah merupakan kaedah yang lama menggunakan alat menggrade yang dikhaskan. Alat ini menggunakan kaedah timbangan dengan meletakkan telur di dalam lubang khas yang telah ditandakan dengan A, B, C, D dan E. A, B, C, D dan E mewakili grade telur sajian. Jika pada lubang A, timbangan tersebut telah jatuh, ini menandakan bahawa telur itu bergrade A. Telur tersebut hendaklah diletakkan secara berturutan untuk menentukan grade telur tersebut. Mengapakah telur ini perlu diletakkan dalam keadaan bahagian runcing ke bawah? Bahagian runcing perlu diletakkan di bahagian bawah kerana bagi memastikan kuning telur dalam keadaan stabil dan berada di tengah telur. Jika kedudukan telur ini tidak dipatuhi, ini akan menyebabkan kerosakan kepada kuning telur. Grade telur dibahagikan kepada 6 kumpulan berdasarkan berat telur. Telur yang telah digradekan akan dilabel mengikut grade masing-masing. Berat bagi telur bergrade AA ialah melebihi 70 gram. Bagi grade A, ia berada di julat 65 sehingga 69.9 gram. Bagi grade B, ia berada di julat 60 sehingga 64.9 gram. Bagi grade C, ia berada di julat 55 sehingga 59.9 gram. Bagi grade D, ia berada di julat 50 sehingga 54.9 gram. Dan grade E, ia berada di bawah 50 gram. Sekarang saya akan menunjukkan cara untuk menggrade telur menggunakan kaedah timbangan. Telur ini akan digradekan mengikut berat di dalam jadual yang ditunjukkan sebentar tadi. Bahan dan peralatan yang diperlukan ialah alat penimbang elektronik dan telur sajian yang berlainan saiz. Pertama sekali, para pelajar perlu menghidupkan penimbang elektronik. Kemudian, ambil telur sajian dan letakkan di atas penimbang elektronik ini. Bacaan yang dipaparkan pada penimbang elektronik tersebut perlu direkod dan dibandingkan dengan berat piawai seperti jadual yang telah dipaparkan sebentar tadi. Bekas telur yang berisi telur akan ditempatkan mengikut grade dan diletakkan di atas pelet. Gambar berikut merupakan gambar telur sajian yang telah disusun mengikut grade. Telur boleh disimpan di dalam bilik sejuk yang bersuhu kurang daripada 15.5 darjah Celsius dengan kelembapan 70 sehingga 80%. Kaedah ini merupakan cara terbaik untuk mengawal mutu telur.
kelembapan yang terlalu tinggi boleh menyebabkan pertumbuhan kulat. Telur hanya boleh disimpan pada suhu bilik selama seminggu tanpa menjejaskan mutunya. Semasa penyimpanan telur dilakukan, bahagian bundar hendaklah diletakkan pada kedudukan menghala ke atas supaya telur kuning tetap stabil. Teknik penyimpanan telur di bilik sejuk dimulakan dengan langkah menyusun telur ke dalam tray. Kemudian diikuti dengan menyusun tray ke dalam troli. Troli akan ditolak dengan berhati-hati ke dalam bilik sejuk. Gambar ini menunjukkan suasana bilik sejuk dan troli yang ditolak ke bilik sejuk. Perikodan perlu dilakukan untuk merekod pengeluaran telur yang menepati piawaian. Telur-telur yang tidak menepati piawaian akan diasingkan dan ditakai, serta perikodan juga perlu dilakukan bagi telur yang tidak menepati piawaian. Ciri-ciri telur yang tidak menepati piawaian ialah saiz tidak normal, telur yang retak ataupun pecah, telur yang terlalu kotor dan cengkerang bertumpuk-tumpuk. Rekod yang biasa digunakan di ladang ternakan poultry ialah rekod pengeluaran telur dan rekod penyimpanan telur di dalam bilik sejuk. Berikut merupakan contoh rekod pengeluaran telur yang perlu disediakan. Tujuan penyimpanan rekod ini adalah untuk memantau pengeluaran hasil telur secara harian dan juga mingguan. Seterusnya, rekod ini diambil bagi mendapatkan jumlah pengeluaran telur mengikut grade. Rekod ini juga diperlukan untuk memantau tahap kesuburan ayam penelur dengan melihat jumlah pengeluaran mingguan atau bulanan serta memantau penyimpanan telur di dalam bilik sejuk. Telur sajian merupakan telur yang dihasilkan oleh ayam betina setelah mencapai tahap matang dalam usia 18 minggu. Setelah capai umur matang, ayam betina akan mengeluarkan telur tanpa melalui proses persenyawaan dengan ayam jantan. Oleh itu, telur ini tidak akan sama sekali menetas dan telur ini dipanggil sebagai telur sajian. Sebelum memecahkan telur untuk dimasak, anda perlu tahu telur tersebut masih elok ataupun sudah rosak. Pernahkah anda memeriksa telur sebelum menggunakannya? Untuk memilih telur yang terbaik, sila ikuti langkah ini.
Baiklah, yang pertama, masukkan air sejuk ke dalam gelas seperti yang ditunjukkan. Ambil dan masukkan telur tersebut ke dalam gelas. Kemudian, perhatikan kedudukan telur tersebut. Jika telur tenggelam sampai ke dasar gelas, maka telur tersebut dikategorikan sebagai telur yang segar. Jika telur tersebut berada di tengah gelas, maka telur tersebut kurang segar dan masih boleh untuk dimasak. Namun begitu, jika telur tersebut berada di permukaan air, maka telur tersebut tidak selamat untuk digunakan dan dikhuatiri akan mengakibatkan keracunan makanan. Mari kita uji minda dengan menjawab soalan yang telah disediakan. Adakah anda sudah bersedia? Soalan pertama, jadual 1 menunjukkan berat telur mengikut grade di pasaran. Berdasarkan jadual 1, berapakah nilai X? Para pelajar diberi masa 5 saat untuk menjawab soalan ini. Jawapan bagi soalan ini ialah 60 sehingga 64.9 gram. Soalan kedua. Berikut merupakan ciri-ciri telur yang tidak menepati piawaian kecuali 1. Saiz tidak normal, 2. Telur yang retak ataupun pecah, 3. Kulit telur bersih, 4. Tekstur permukaan telur yang seragam. Pilihan jawapan ialah A. 1 dan 2, B. 1 dan 3, C. 2 dan 3, D. 2 dan 4. Para pelajar diberi masa 5 saat untuk menjawab soalan ini. Jawapan bagi soalan ini ialah A. 1 dan 2. Telur yang tidak menepati piawaian akan diasingkan dan tidak akan dijual di pasaran. Diharap para pelajar dapat mencapai objektif pembelajaran yang telah dinyatakan di atas, iaitu mengenal pasti susunan telur di atas mesin grading, menentukan kaedah penggradan telur, mengamalkan kaedah menyusun telur sajian mengikut grade di atas tray telur, melabel telur yang telah digrade, memindahkan telur ayam ke bilik sejuk dan objektif yang terakhir, merekod telur ayam setelah digrade dan dikutip. Bagi mengukuhkan lagi pembelajaran kita pada hari ini, mari kita imbas kembali apa yang telah kita pelajari. Thank you.
Sekian sahaja pembelajaran pada hari ini. Semoga semua pelajar mendapat manfaat dari apa yang telah diajar pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Stay safe and stay at home.